Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Innalhamdulillah. Nasta'inuhu wa nasta'ughfiruh. Wa na'udhu billahi min syururi anfusina. Wa min sayyi'ati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله شكر kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana pada malam ini dapat lagi kita berjumpa. Malam ini dapat lagi kita bertemu dan insya-Allah pada malam ini kita nak membicarakan satu tajuk berkenaan dengan santau. Jadi tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat di mata Allah sekalian, malam ni kita buat santai-santai saja. Tak mau macam straight forward sangat, tak mau lah macam serius sangat. Nak cerita dah lah bab berkaitan gangguan, berkaitan dengan jin, cerita pula dalam keadaan serius. Ui. Tak boleh nak masuk tu, tak boleh nak masuk. Tadi nak dengar. Ha, jadi tuan-tuan insya-Allah pagi ni malam ni ingat pagi dah. Malam ni kita akan cerita berkenaan dengan santau dan apa-apa berkaitan dengannya. Sebab tu saya letak tu tajuk takut kena santau ataupun bimbang kena santau. Ha, kita tengok live kita malam ni. Jadi pada malam ini kita masih lagi nak cerita bab santau. Cerita salah satu cabang sihir. Santau ni salah satu cabang-cabang sihir daripada yang duduk di bawah satu tajuk iaitu santau. Santau. Kita tunggu. Nanti kita huraikan. Saya alhamdulillah petang tadi, bukan petang. Pagi tadi lah. Pagi tadi alhamdulillah selesai uruskan jenazah. Jenazah seorang wanita. Alhamdulillah. Tapi bukan saya uruskan lah. Rumah saya uruskan. Alhamdulillah tidak ada apa-apalah. Tidak apa-apa yang berlaku. Semuanya okey. Jenazah pun senang diuruskan. Tuan-tuan, senang jadi diuruskan. Dimandikan elok. Cepat. Urusannya pun cepat. Dan senanglah. Yang senang ni tuan-tuan, dia jadi mudah. Bila kita urus jenazah, dia jadi mudah. Tuan-tuan, maknanya senang. Maknanya tidak banyak ragam. Tak banyak ragam satu. Lepas tu dia tengok keadaan wajahnya pun muka keadaan senyum je tuan-tuan. Muka senyum. Orang rumah saya cerita. Tuan-tuan, saya tak tengok. Orang rumah saya cerita. Mukanya senyum je. Nampaklah serinya pada mukanya. Dan saya dimaklumkan bahawa yang meninggal tadi tu dia tidak pernah berkahwin. Tak pernah berkahwin. Jadi dia anak dara lah umur 70 tuan-tuan. Anak dara umur 70. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puan Liza. Sihat nak Puan Liza Wahab nak? Alhamdulillah. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, jadi mandi tadi pun selesai. Senang dia tak senang. Sebab saya sampai jam 9 kat rumah dia. Terus cuma lambat sikit tadi sebab tunggu dia punya apa, tempat mandi tu dia punya pipe tu getah. Getah dia tu dia cari. Dia tertinggal gamaknya. Nah, itu yang lambat sedikit. Lambat tangguh beberapa minit lah. 10 minit, 15 minit jugalah tuan-tuan tangguh. Untuk carikan getah saluran air keluar dari lepas mandi tuan-tuan. Jadi alhamdulillah lah, bila dah sampai selesai mandi semua siap semua sekali, siap-siap semayang semua. Belum pukul 10:30 dah habis tuan-tuan. Dia tak lama tuan-tuan sebenarnya. Dalam urusan jenazah ni kalau kita mahir sebenarnya tak lama, sekejap je. Selamat datang pada Fiza Zali, Fish Angler. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada sahabat-sahabat yang setia menanti. Terima kasih pada kawan-kawan yang setia menanti. Jadi pada malam ini, seperti mana malam lepas. Semalam saya cerita juga berkenaan dengan santau. Tapi baru masuk bab satu santau je. Baru masuk satu santau. Santau tujuh. Nanti kita akan cerita tanda-tanda dengan lebih tepat dia tentang tanda-tanda dengan lebih tepat.
tanda-tanda besarnya dan tanda-tanda kecilnya. Cuma dalam santau ni ada tanda besar, tak ada tanda kecil. Dia biasa saja. Tapi ada tanda-tanda yang ketara. Tanda-tanda yang ketara, tanda-tanda yang tidak ketara berkaitan dengan santau tu sendiri, tuan-tuan. Masalah penyakit tu sendirilah, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Kita buat santai-santai lah. Kita buat santai-santai, jangan nampak macam ilmiah sangatlah. Nanti nampak macam ilmiah sangat nanti ala bosannya lah, tuan-tuan. Kita hidup kadang-kadang dalam keadaan yang ya kena, jangan serius sangatlah. Jangan serius sangat. Okey tuan-tuan, jadi pada malam ni tuan-tuan yang mana ada pen, mana ada kertas, ni selalu saya ingatkan untuk diri saya terutamanya. Saya kalau saya dalam majlis ilmu, saya pastikan saya ada pen, saya ada kertas. Sebab saya ni mungkin cepat lupa tuan-tuan. Saya cepat lupa sedikit. Jadi saya kena ikat ilmu saya tadi dengan pen dan juga kertas. Baru saya boleh buat rujukan semula di kemudian hari. Sebab kalau saya tak tulis tuan-tuan, lebur tuan-tuan. Saya tuan-tuan. Saya mencepat lupa sedikit tuan-tuan. Lupa ni daripada saya remaja dulu tuan-tuan. Daripada saya kecil tuan-tuan. Kalau letak barang tu, cari tak jumpa. Mulalah. Mula mengamuk tuan-tuan. Zaman kecil tuan-tuan nak. Tapi sekarang tak mengamuk lah tuan-tuan. Tapi cepat lupa juga tuan-tuan. Kata penyakit lah. Penyakit lupa. Jadi tuan-tuan, pada malam ni kita akan nak cerita lagi berkenaan dengan jenis-jenis santau. Semalam kita cerita berkenaan dengan santau 7. Mazlan Mastil. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa khabar Tuan Mazlan? Sihat Tuan Mazlan? Tuan-tuan masuk mana-mana pun boleh. Majrah HQ pun boleh. Majrah sahaja pun boleh. Dua-dua tu saya punya. Dua-dua page saya punya. Saya jalan serentak. Saya jalan dua sekali. Ada sahabat-sahabat kata, Ustaz satu jalan lah sini. Satu lagi pakai Insta. Saya Insta ni saya tak tahu. Saya tak pandai sangat. Saya tak pandai sangat Instagram. Saya tak pandai sangat. Apatah lagi dengan TikTok dan dengan apa tuan-tuan. Saya tak pandai. Kalau FB ni gagah lagi tuan-tuan. Gagah lagi lah FB ni. Sebab dengan FB ni tu dah belasan tahun dah tuan-tuan. Dah belasan tahun dengan FB. Cuma jarang live lah. Jarang kita buat live. Dan pernah satu ketika saya senyap lama. Bertahun-tahun saya tak update status, tak update apa tuan-tuan. Bertahun-tahun. Tapi lepas tu ni mula balik tuan-tuan, mula kita update balik. Sebab ni PKP tak buat apa tuan-tuan. Kalau tidak kena musibah ke PKP, mungkinlah kita pun tak ingat juga. Tapi bila kena PKP macam ni tuan-tuan, masjid pun saya tak boleh nak pergi buat kuliah. Jadi ini yang terbaik lah tuan-tuan. Kita ada TV channel sendiri. Apa ada hal tuan-tuan lah. Kita ada TV channel sendiri. Sebab kalau nak masuk ke TV yang betul tuan, kalau nak masuk, yang kita nak masuk bukan dijemput. Yang kita nak masuk kena bayar tuan-tuan lah. Kena bayar harga dia, kena bincang lah tuan-tuan. Tengok rancangan lah. Tengok rancangan tuan-tuan lah. Tengok rancangan. Ada bayaran dia. Tapi tak ada yang tak ada yang murah lah, paling mudah tuan-tuan. Semua ribu-ribu. Kalau nak masuk tuan-tuan kena bayar ribu-ribu. Kalau kita yang minta nak masuk. Tapi bila dia orang jemput satu penghormatan lah tuan-tuan. Bila dia orang jemput tu satu penghormatan, kita tak perlu bayar apa-apa. Dan dia orang siarkan kita punya siaran tu kadang-kadang sampai sejam. Kadang-kadang 20 minit tuan-tuan untuk sekali bersiaran. Tapi bukan hari-hari lah tuan-tuan. Itulah bukan hari-hari. Yang bayar tu mungkin dia boleh keluar hari-hari tuan-tuan. Hari dia boleh keluar. Jadi tuan-tuan, perempuan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Malam ni kita nak bincang buat satu tajuk yang seronok tuan-tuan. Satu tajuk yang seronok, iaitu berkenaan dengan santau makan dan juga minum. Santau makan dan juga minum tuan-tuan. Okey. Santau makan dan minum ni lebih kurang macam santau angin juga. Nanti kita akan cerita bahan-bahan santau sekaligus. Kalau tuan-tuan nak tak sabar nak tunggu, ataupun tak sabar nak tahu bahan-bahan santau tu sendiri, ataupun nak tanya, nak cerita buat santau ni dulu, tuan-tuan pilih. Tuan-tuan nak tahu bab santau tu ke, nak tahu dia punya bahan-bahan santau malam ni, ataupun cerita berkenaan santau dulu. Saya rasa lebih baik kita cerita santau dulu. Ni pandangan saya tuan-tuan. Kita cerita santau dulu, dah habis santau, santau apa, baru kita tengok. Ustaz dah cerita santau ni benda bahan dia. Apa barang-barang dia. Nanti pun kita tengok bahan-bahan dia tuan-tuan lah. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Malam ni kita cerita bab santau makan dan minum. Santau makan ataupun minum. Santau tuan-tuan, ramuan santau dimasukkan ke dalam makanan ataupun minuman secara zahir oleh manusia ataupun secara gaib dengan menggunakan khidmat jin atau khadam. Mereka mengambil makanan atau minuman tersebut akan menjadi mangsa santau. Tuan-tuan,
yang kita istilah sebagai mangsa santau, iaitu apabila dia termakan makanan yang ada bahan-bahan santau. Sama ada makanan ke minuman ke yang ada bahan-bahan santau, kita makan, kita termakan. Bukan sengaja nak makan, kita termakan. Saya pernah cerita juga tentang yang kes isteri saya, tuan-tuan. Kes isteri saya. Ha, saya pernah cerita rasanya, tuan-tuan. Sewaktu tu kami ada program di utara, tuan-tuan. Ha, kami ada program di utara waktu tu, tuan-tuan. Dan singgah satu kedai. Kedai ni begini, tuan. Orang ramai. Orang sangat ramai, tuan-tuan, kedai dia. Bila kita pergi, salah satu daya tarikan kedai tu tadi ialah lauk pauk dia lebih daripada 100 jenis, tuan-tuan. Termasuk sambal semualah. Lebih daripada 100 jenis lauk pauk, tuan-tuan. Bayangkanlah tengah hari nak pilih. Kita duduk rumah makan 2 lauk pun rasa banyak, tuan-tuan. Ini bayangkan meja, sepanjang-panjang meja, tuan-tuan, sepanjang restoran tu. Dalam tu penuh dengan lauk. 100 jenis lauk setiap hari dia berniaga. Dan dia, saya sembanglah dengan orang tu. Dia kata, baru buka ni. Baru buka berikan 2 minggu lah, tuan-tuan. Baru buka. Saya pun sebab kebetulan memang makan di situ, tuan-tuan. Makan di situ. Nak bungkus dia tak ada tempat nak makan, syok, tuan-tuan. Jadi saya makan kat situ saja, ambil-ambil semua, duduk. Duduk satu meja tepi lah, tuan-tuan. Duduk meja tepi, tepi kita dinding. Duduk, nak mula makan. Dan saya dah mula makan. Rumah dia baru nak suap. Dan makanlah. Dia baru mula. Saya dah lama mula. Dia baru nak mula. Dia dah makan 2-3 suap, tuan-tuan. Dia panggil saya. Bang, cuba tengok belakang, dia kata. Cuba tengok belakang. Saya pun pusing. Dia bukan belakang sangat lah, tuan-tuan. Dia tepi begitu. Nampaklah dengan ekor mata, tuan-tuan. Ekor mata tu nampak macam macam ada orang buat sesuatu. Saya pun berpaling. Bila berpaling, tuan-tuan, dia cepat je tangan. Rupanya, tuan-tuan, bila berpaling tadi, dia tengah begini, tuan-tuan. Dia tengah duduk begini. Dia pakai topi. Dia bawa anak kecil satu. Dia topi dia warna merah, tuan-tuan. Sampai hari ni saya masih ingat, tuan-tuan. Topi dia warna merah dia pakai. Orang lelaki, tuan-tuan. Orang lelaki. Dia tengah. Kemeja saya, tuan-tuan. Meja saya ada buat. Jadi saya pun bila berpaling tu, dia tengok saya, nampak dia tengah begini, tuan-tuan. Bukan dia tengah minta apa-apa pun, tak. Dia memang macam macam tuan-tuan tengok macam orang tengah meniup sesuatu lah, tuan-tuan. Tengah tiup sesuatu ke arah saya, ke arah meja saya, tuan-tuan. Dia pun terus bangun. Dia pun bila saya dah perasan itu, sekejap, tuan-tuan, dia terus bangun. Dia bawa anak dia terus keluar. Makanan dia pun tak habis, tuan-tuan. Makanan dia pun tak habis. Jadi saya makan macam biasa. Rumah saya dah rasa lain, tuan-tuan. Rumah saya dah rasa lain. Dia kata, bang, rasa lain sikit. Tak apalah, nanti kita cek, saya kata. Nanti kita cek. Saya pun, tuan-tuan, habis makan. Habis makan, tuan-tuan, saya pergi ambil kereta. Bawa tempat parking. Parking kereta betul-betul dekat kedai dia. Takkanlah kita nak buat kat situ, tuan-tuan. Saya pun beralih sedikit di kawasan tempat kedai yang lain. Tapi kedai tu tak ada orang. Kedai tutup lah. Kedai tu tutup, tuan-tuan. Belah tepi dia tutup. Saya pun pergi situ. Terus rukiah rumah, buka pintu, muntah habis, tuan-tuan. Muntah habis keluar, tuan-tuan. Tapi sebab benda tu tak lama, tuan-tuan, sebab tu santau, tuan-tuan, berkaitan santau ni, dia jangan biarkan lama. Jangan biarkan lama dalam badan. Sebab bila lama dalam badan, dia boleh merosakkan organ dalaman yang lain. Dia boleh sangkut. Boleh sangkut yang lain-lain punya masalah, tuan-tuan. Sedangkan sebelum ni tidak ada masalah. Tak ada masalah. Tapi lepas kena santau, dia biasanya dia akan ada masalah. Nah, jika tidak dirawat dengan segera berkenaan dengan santau makan dan minum ni tadi, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, dia pun, saya pun baca ruqyah. Baca. Dah muntah keluar, tuan-tuan. Alhamdulillah, lega lah sedikit. Rasa lega sedikit. Macam mana nak tahu? Bila masuk, kita rasa macam benda tersekat di sini, tuan-tuan. Macam ada benda tersekat. Kita telan, rasa kita tak makan ayam. Tak makan ikan yang ada tulang. Kita ambil ayam. Tapi bila kita telan, kita rasa macam ada benda sangkut. Tuan-tuan, ini dalam kita duduk beramal ni, tuan-tuan. Dan kita beramal kadang-kadang kena juga. Nanti saya bagi amalan. Tolong ingatkan saya, hujung nanti saya nak bagi amalan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Nah, hujung sekali nanti. Saya nak bagi amalan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Cerita berkenaan dengan santau itu sendiri. Yang ni macam mana dia boleh terkeluar pula ni, saya pun tak tahulah ni. Manakah? Lagi satu dah terkeluar ni. Sekejap saya betulkan ni dulu. Saya betulkan ni kejap dulu supaya dia tidak terkeluar. Tadi dah terkeluar dah ni, saya masuk balik. Okey. Okey, jadi tuan-tuan, kita terus buat rawatan. Terus saja buat rawatan, tuan-tuan. Sebab apa?
Sebab bila dibiarkan lama, dia akan susah untuk buat rawatan. Untuk sembuh jadi susah, tuan-tuan. Jadi saya cepat-cepat. Cepat-cepat saya buat. Yang grup dan kawan satu lagi ni, di majlis HQ ni, tolong tengok balik. Tolong masuk balik. Sebab saya punya tadi tah, ada orang masuk. Orang masuk, lepas tu dia terus hilang gitu saja. Yang lagi satu ni okey lah, maintain. Ini yang kelemahan-kelemahan online ni, tuan-tuan. Bukan kelemahan online sebenarnya, saya lah, tuan-tuan. Kita tak pandai nak setting sangat, tuan-tuan. Kita tak pandai nak setting sangat. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan muslimin, muslimat dirahmati Allah. Lepas pada tu, saya duduk 2-3 hari di utara. Nanti biasa 2-3 hari lepas tu, dia rasa macam ada lagi. Saya berhenti di R&R pula, tuan-tuan. Berhenti di R&R pula. Sampai di R&R, saya rukyahkan sekali lagi. Dan muntah kali kedua. Itu dia dah muntah darah, tuan-tuan. Dalam masa 2-3 hari, tuan-tuan, dia dah muntah darah. Yang kali pertama tu tak ada darah, tuan-tuan. Tapi 2-3 hari dia dah muntah darah. Sebab 2-3 hari tu pun dia dah mula macam batuk. Batuk tak lepas. Batuk tak lepas, tuan-tuan. Jadi saya pun baca ayat ruqyah, tepuk-tepuk belakang. Yang 2-3 hari selepas tu di anak-anak, tuan-tuan, dia dah mula muntah darah. Dah muntah darah. Tapi tak banyak, tuan-tuan. Tak banyak. Tidaklah. Darah, tuan-tuan, kalau muntah darah berkaitan santau, dan saya pernah jumpa setengah badi, tuan-tuan. Darah hidup setengah badi, bau dia yang cakap, tuan-tuan. Bau darah manusia ni hanyir, cukup-cukup hanyir. Bau darah segar. Bau darah segar, tuan-tuan. Macam kalau kita pergi ke hospital ke, bau darah, ataupun kita pergi tempat kemalangan, tuan-tuan, yang berdarah, tuan-tuan, kemalangan berdarah, kita akan bau hanyir. Bau busuk, tuan-tuan. Bau busuk. Bau hanyir tadi. Jadi, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, rahmat Allah sekalian. Itu pengalaman saya sendirilah. Pengalaman saya sendiri. Dan pengalaman ustaz saya, tuan-tuan. Dia lagi hebat, tuan-tuan, ustaz saya. Guru saya, tuan-tuan. Suatu saya duduk pondok dulu, tuan-tuan. Dia hafiz Quran. Dia orang yang hafal Al-Quran, tuan-tuan. Hafal Al-Quran. Dia kena di Greek, tuan-tuan. Ha, ni salah satu tempat lah. Saya bukan nak burukkan Greek, tidak, tuan-tuan. Saya pun asal daripada sana juga. Saya asal daripada Lenggung, tuan-tuan. Lenggung Perak. Cuma nak cerita, tuan-tuan, di Greek ni orang takut kadang-kadang. Takut nak berhenti benda tu. Allah Alam sampai lah, tuan-tuan. Sampai lah ni orang takut nak berhenti makan di Greek tu sendiri. Pasal apa? Sebab mereka bimbang takut ada yang berkaitan santau. Gaban Sambora. Gaban Sambora ni siapa ni? Waalaikumsalam warahmatullahi. Nama Gaban. Gaban ni dulu cerita kartun, tuan-tuan. Kita kata cerita Gaban. Jadi, tuan-tuan, puan-puan muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Dia kena di Greek, tuan-tuan. Dia kena di Greek. Dia orang Keruh. Dia orang Keruh. Keruh Hulu, tuan-tuan. Keruh Hulu. Jadi, satu ketika dia berhenti makan. Dan orang yang hafiz Quran ni mungkin Allah nak lindung. Allah selalu lindung dia orang ni, tuan-tuan. Macam anak saya itu hari, tuan-tuan. Kita orang semua positif COVID. Satu family kena. Dia seorang tak kena. Kita tujuh orang serumah. 6 orang semua kena. Anak saya seorang tu tak kena. Sebab dia duduk hafiz. Duduk baca Quran. Hari-hari dia baca Quran. Dia ngafal Quran, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, Allah lindung dia, tuan-tuan. Dia tak kena. 3 kali swab. 3 kali dia swab. 3-3 negatif, tuan-tuan. Kita sekali swab terus sangkut, tuan-tuan. Jadi Allah lindung bagi orang yang baca Quran, tuan-tuan. Allah lindung. Di atas dunia pun nampak, tuan-tuan. Di akhirat sana, Allah Alam, tuan-tuan. Allah Alam. Jadi, tuan-tuan, ustaz ni tadi, tuan-tuan, dia pun duduk di kedai makan. Dia order mi goreng, dia kata. Dia order mi goreng. Dan waktu dia nak makan, dia dengar ting, dia dengar. Dengar macam besi berlagak dengan kaca, tuan-tuan. Ting, dia dengar. Dia kata, tak jadi ni. Dia pun letak sudu, dia pun baca. Baca ayat. Ini ayat ni yang saya amal dari dulu, tuan-tuan. Ayat ni. Mana-mana dulu setiap kali kita nak makan. 7 kali baca, tuan-tuan. Saya cerita terus nanti saya lupa, tuan-tuan. 7 kali tuan-tuan tolong baca ayat ni. Selain baca doa makan, sebelum tuan-tuan makan, sebelum tuan-tuan minum, mana-mana tempat di luar kawasan rumah. Dalam kawasan rumah saya tak pernah jumpa santau dalam rumah. Saya tak pernah jumpa santau yang kena di rumah, saya tak pernah jumpa. Tapi yang di luar, di tempat jemputan, tempat kenduri kendara, dia makan di luar, dia boleh kena santau ni, tuan-tuan. Santau makan minum ni. Di rumah jaranglah, saya tak pernah jumpa kes yang dia kena santau di rumah dia sendiri, tak pernah, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, aman. 7 kali sebelum kita makan atau sebelum kita minum. Nanti saya akan post dalam saya punya FB, saya akan post dalam posting nanti, saya akan post nanti, tuan-tuan. Yang live ni mungkin tuan-tuan tak tahu nak perasan, tak ingat. Okey, bacaan dia, tuan-tuan, selain daripada doa makan, baca doa makan macam biasa,
Tapi sambung dengan ayat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardh wala fis sama' wa huwas samii'ul 'aliim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardh wala fis sama' wa huwas samii'ul 'aliim. Ini ayat dia tuan-tuan. Dalam bismillah 5 ada dan bismillah 6 ada. Ambil satu tu. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardh wala fis sama' wa huwas samii'ul 'aliim. Itu ayat dia. Tuan-tuan tolong amalkan ayat ni. Baca dulu jadi amalan. Rajin baca, jangan terus baca. Tapi kalau Allah nak lindung kita, tuan-tuan, kita baca pun terus jadi. Kalau Allah nak lindung kita, tapi sebaik-baiknya jadikan amalan, jadikan sebagai zikir. Sebab tu dalam satu zikir, kalau tuan-tuan puan perasan, bila pagi tuan-tuan saya zikir pagi atau wirid pagi tuan-tuan, dia ada salah satu ayat tu, bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardh wala fis sama' wa huwas samiul 'alim. Ayat tadi ada tuan-tuan. Jadi amalan. Jadi amalan tuan-tuan buat banyak-banyak pun tak apa. Tuan-tuan. Berapa tuan-tuan nak buat pulang. Nanti setiap kali nak makan minum di luar daripada kawasan rumah, tuan-tuan bacalah ayat tersebut. Kadang-kadang dengan asbab kita baca 7 kali. 7 kali tuan-tuan. Nah. 7 kali kita baca ayat tersebut dengan asbab kita baca tu tadi, kadang-kadang Allah nak lindung kita, Allah pecahkan gelas kita, Allah pecahkan pinggan kita tuan-tuan. Nah, Allah pecahkan semua benda tu tadi. Sebab apa? Sebab Allah nak lindung kita. Bila mana kita memuji Allah, bila mana kita minta dengan Allah untuk lindungi kita tuan-tuan. Tidak ada yang boleh memudaratkan kita melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang di langit bumi tak boleh memudaratkan kita tuan-tuan, kecuali Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan. Ha, jadi tuan-tuan bila minta tuan-tuan, biasanya angkat cawan-cawan pecah, hancur. Begitu juga pinggan, pinggan pecah tuan-tuan. Ha, ini antara amalan yang tuan-tuan pun boleh buat. Ini yang ustaz saya buat tuan-tuan, ustaz saya buat. Dia nampak bila buat tuan-tuan, dia ada kaedah Allah Alam dia. Dia kata dia buka mata dia bagi nampak. Dia nampaklah tatu macam-macam, tapi dia tunjuklah action sikit tuan-tuan. Ha, sebab dia kata hang salah orang lah hari ni. Dia pun kaih-kaih-kaih dia punya bahan. Dia ambil 2-3 sudu mie tadi. Dia pun jalan tuan-tuan. Ha, tak ada apa-apa lah kat dia tuan-tuan. Ha, tapi mungkin Allah lindung dia sebab dia hafiz Al-Quran, hafal Quran. Tapi kalau kita, naya tuan-tuan. Kita naya lah kalau kena tuan-tuan. Kalau kena, kena santau makan minum tuan-tuan. Sebab dia letak tu secara gaib. Kita tak nampak. Kalau kita nampak mudah. Ha, kita nampak rambut selai, kita akan tolak dah tuan-tuan. Ha, saya kadang-kadang sangat hati-hati tuan-tuan. Nak makan kat luar sangat hati-hati. Sebab kadang-kadang dalam pinggan saya jumpa rambut. Dalam pinggan rumah saya ada jumpa rambut. Saya tak makan lah. Saya tak makan tuan-tuan. Kalau guru saya yang seorang lagi, arwah guru saya seorang lagi, selai je dia nampak. Ada selai rambut je, terus dia tak makan. Satu dia kata bukan sebab tu, kotor dia kata. Ha, satu sebab kotor tuan-tuan. Dia kata, dia kata tahan lalat lagi dia tu. Ha, Allah Allah tuan-tuan. Itu arwah guru saya, salah seorang guru saya. Dia kalau jumpa nasi, jumpa tak kira lah apa benda pun yang dia order tadi tuan-tuan. Ada rambut je selai, dia terus tolak. Dia tak makan lagi dah. Anak dia pernah kena santau tuan-tuan. Ni, dekat di sini. Kita bubat, dia bubat live depan-depan kita tuan-tuan. Anak dia sendiri kena. Live, keluar. Besar macam batang mancis. Tapi dia sembilu buluh. Sembilu buluh tuan-tuan. Dia keluar. Panjang-panjang batang mancis. Besar pun bukan macam batang mancis. Mana mungkin anak dia nak telan batang mancis. Dan bukan batang mancis, ianya buluh. Ada lagi hijau dia tuan-tuan. Hijau buluh tu ada lagi tuan-tuan. Duduk dalam ni, sekat. Dia tersekat di sini, tuan-tuan. Dia kena muntah darah, tuan-tuan. Buat rawatan tu muntah darah. Tapi benda tu keluar. Keluar, tuan-tuan. Lepas tu baru dia rasa lega sikit lah, tuan-tuan. Lepas daripada tu baru rasa lega sedikit, tuan-tuan. Ini pengalaman saya tengok sendiri, tuan-tuan. Itu yang guru saya, yang kita saya jumpa ni biasa lah, tuan-tuan. Muntah darah tu satu baldi, setengah baldi tu biasa, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, perempuan muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Mana yang kita cerita ni, tuan-tuan. Hang siapa pun tuan-tuan, kalau dengan izin Allah boleh kena. Ha, siapa-siapa pun kita di antara kita boleh kena tuan-tuan. Jadi lebih baik kita mengelak, lebih baik kita mencegah. Okey, satu, santau makan dan minum. Yang kedua, santau angin. Semalam kita dah cerita 17, hari kita cerita santau angin. Okey, santau angin ni tuan-tuan, ramuan santau dituju kepada mangsa daripada jarak jauh. Ha, jarak jauh juga tuan-tuan. Sama ada dengan teknik pemujaan ataupun teknik pandangan mata dengan melihat mangsa dari jauh. Dia still dia kena tengok juga. Dia macam makan minum juga tuan-tuan. Dia kena tahu duduk pinggan mana, dia akan bagi kat situ. Mana dia kena tengok orang tu duduk kat mana, dia kena bagi tuan-tuan. Itu cara dia berkenaan dengan santau angin.
dan ataupun dia pergi ke majlis-majlis kerakyan, ataupun dia pergi ke majlis kenduri kendara, tuan-tuan. Dia bukan nak pergi makan kenduri dah, tuan-tuan. Dia tak makan kenduri, tapi dia nak lepaskan ibu santau dia. Oh, tuan-tuan, ni kalau kena ramai, tuan-tuan. Cuma tak perasan, santau angin ni dia tidak serta-merta, tuan-tuan. Santau angin tidak ada serta-merta. Ada sahabat tanya, "Ustaz, apa tujuan orang buat santau kat kedai makan?" Okey. Dia banyak tujuan. Banyak tujuan. Yang pertama sekali, dia test ilmu. Sebab kedai makan paling mudah, tuan-tuan. Di kedai makan paling mudah untuk dia jumpa orang yang sedang makan, tengah order makan. Sebab kadang-kadang dia nak test ilmu, tuan-tuan. Dia nak test ilmu. Contoh macam isteri saya kenal, dia nak test ilmu dia. Dia mungkin dia bukan bukan hasad dengki. Tapi dia lebih kepada nak test ilmu dia. Jadi ke tak jadi, tuan-tuan. Cuma hari tu mungkin dia salah orang lah, tuan-tuan. Mungkin dia salah orang. Tapi jadi, tuan-tuan. Ilmu dia jadi tu. Sebab kena, tuan-tuan. Kena. Dan ada kesan. Mana ilmu dia jadi, tuan-tuan. Ilmu dia jadi. Dia ada kesan dia. Sebab bila kena, ada rasa tak selesa. Ada rasa benda tersekat. Dan bila rawat perawatan, muntah darah, tuan-tuan. Dia jadi. Ilmu dia jadi, tuan-tuan. Maknanya, tuan-tuan, berkesanlah ilmu dia tu tadi. Dia nak test ilmu. Biasanya dia akan test dulu. Paling mudah nak test, cari kedai-kedai makan, dia test. Dia tengok. Kadang-kadang kalau orang yang jenis tak kuat langsung, tuan, terus tu, lepas makan tu, dia terus kadang-kadang nampak dah. Tapi tak banyak, tuan, tak banyak. Dia akan keluar 2-3 titik darah dia. Kalau tengok di tisu tu ada kesan-kesan darah, tuan. Kalau orang yang tak kuat lah, tuan, dia biasa dia terus kena lagu tu. Nak test ilmu yang pertama. Yang kedua, persaingan lah, tuan. Yang kedua, persaingan. Mana-mana persaingan lah, tuan. Mungkin dah kawasan tu dah ada dah tempat makan. Tiba-tiba mari seorang baru ni, dia buka kedai makan pula. Dan pelanggan dia lari kepada pelanggan tempat baru ni. Sebab tempat baru ni masak lebih sedap. Dan pelayan dia tu semuanya hak masih, apa kata, bahasa-bahasa ni masih bergetah. Masih bergetah lagi. Dia punya pelayan semua masih bergetah. Yang pelayan-pelayan dia ni, tuan-tuan, semuanya dah kedut-medut dah, tuan-tuan. Nah, contoh, saya buat contoh, tuan-tuan. Dah kedut-medut dah. Jadi ramai pelanggan dia, terutama orang lelaki, lari ke kedai baru tadi, tuan-tuan. Lari ke kedai baru. Dia kadang-kadang persaingan. Tapi kebanyakan saya jumpa ialah dia test ilmu. Dia test ilmu, tapi tak dinafikan yang persaingan. Bila persaingan ni, tuan-tuan, maksud persaingan di sini ialah dia pergi jumpa pengamal perubatan yang sesat, pengamal perubatan menggunakan kaedah khadam dan juga jin. Dia akan bagi sedikit duit bayaran, tuan-tuan. Yuranlah, bagi yuran, bagi duit, bagi bayaran. Nanti dia cakap, "Tok, kau pergi santau kedai tu." Kenapa nak santau kedai tu? Sebab jangan bagi ada orang makan, tuan-tuan. Bila kedai tu kena santau, tuan-tuan, automatically benda ni akan tersebar. Benda ni akan tersebar, tuan-tuan. Oh, pergi makan kedai tu nanti kena santau. Pergi makan kedai tu nanti kena santau. Jadi secara tak langsung, tuan-tuan, melingkupkan kedai tu tadi. Yang tu cerita dia. Dia nak melingkupkan kedai tu tadi, tapi cara yang tak betul. Sepatutnya dia bagi persaingan, main harga ke, ataupun dia buat ya, promosi yang lebih bagus lagi. Makan percuma ayak milo. Ayak milo, tuan-tuan. Kalau makan percuma ayak milo memang penuh, tuan-tuan. Biasa makan percuma sirap. Hak ni biasa, tuan-tuan. Ni biasa. Buat luar biasa, tuan-tuan. Buat luar biasa sedikit. Minum, makan nasi lebih RM5. Percuma lecikan. Tapi tidaklah letak bahan-bahan lecikan tu penuh. Letak sikit-sikit sudah, tuan-tuan. Jadi dia ada promosi dia. Ataupun dia bagi kupon. Okey, makan RM5 dapat satu cop kupon. Nanti selepas 10 kali ataupun 10 kali, dan letaklah RM10 ke sekali makan. Selepas 10 kali boleh dapat nasi bajet percuma, atau nasi lauk ayam, atau mana-mana nasi dengan satu lauk satu sayur percuma. Tuan-tuan, itu semuanya marketing, tuan. Itu cara marketing, tuan. Sepatutnya dia buat begitu. Tapi ini berlaku pada siapa, tuan? Pada masyarakat kita, pada masyarakat Islam kita, dan pada masyarakat Melayu kita, tuan. Sangat ramai. Sangat ramai, tuan-tuan, yang kes begini. Sebab tu kalau kita tengok, sekarang ni baru orang terbuka sikit food court, boleh makan ramai-ramai. Itu pun hang tak boleh jual benda yang sama. Tapi kalau kita tengok Cina berniaga, tuan-tuan, bangsa-bangsa lain daripada Melayu, dia tak ada masalah. Dia berniaga, hang cakap dia, aku cakap dia, tak ada masalah. Pelanggan hang, pelanggan aku, pelanggan aku. Dia tak ada masalah. Tapi kita tak boleh.
kita boleh sedangkan makanan tu hang makanan lain, aku makanan lain. Tapi bila kena nama kedai makan je, ha siap. Kenalah hang. Alah tu kedai makan tuan-tuan, restoran. Makcik hak jual pisang goreng tepi jalan pun kena tuan-tuan. Makcik hak jual pisang goreng tuan-tuan kena juga. Tak boleh nak berdiri kat kedai bengkok kaki-kaki tuan-tuan. Dah check hospital, dah check. Bila buat rawatan menggelupa tuan-tuan, pap gelupa. Kalau kampung saya panggil gelepa tuan-tuan. Dia gelepa ni tadi tuan-tuan. Pek-pek-pek-pek-pek-pek gelepa tuan-tuan. Bila kena buat rawatan. Maknanya dia ada masalah lain. Bukan masalah yang berkaitan dengan hospital. Makna cara rawatan pun bukan cara rawatan hospital. Tapi biasa saya akan suggest pesakit untuk pergi hospital dulu. Dah check hospital ke belum? Kalau belum pergi check hospital dulu. Hospital kita pun canggih tuan-tuan. Hospital kita sangat canggih tuan-tuan. Dia ada boleh macam-macam. Jadi kita check hospital dulu. Tak ada hospital pun boleh cari alternatif kan. Jadi kita dah tahu, oh bukan penyakit hospital. Ataupun doktor tak jumpa lagi kan. Dalam masa yang sama kita ikhtiar cara perubatan alternatif yang lain. Dan kita ada pilihan tuan-tuan. Pilihan duduk di tangan kita. Cuma jangan pilih tempat yang tak betul ya. Itu saja tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Mazlan, zaman dahulu memang banyak ustaz, banyak orang suka hantar santau. Bukan zaman dulu saja tuan. Sekarang pun masih ada. Kita mungkin jarang di ni. Cuba kalau tuan-tuan perasan dalam harian metro masih ada tuan, masih ada kenaan santau ni tuan. Masih berleluasa. Masih ada lagi sebab benda ni tak putus. Sentiasa ada tuan. Macam kita buat rawatan kita tahu lah. Sentiasa ada je masalah santau ni. Cuma dia bermusim. Santau ni dia bermusim. Dia tak macam penyakit sihir lain. Sihir lain tu sentiasa ada. Santau ni dia bermusim sedikit. Terutama musim-musim cuti sekolah. Tuan-tuan. Ramai yang mak ayah berjalan. Time tu yang dia kena. Biasa time tu tuan-tuan. Time kenduri-kenduri tuan-tuan. Ha, tuan-tuan. Ramai yang kena time-time ni. Okey, jadi tuan-tuan. Bagi santau jenis ini, elemen makanan dan minuman adalah tidak diperlukan sama sekali. Ramuan santau akan dihantar dan dimasuk secara gaib ke dalam badan mangsa berkenaan. Biasanya perut atau dada dengan bantuan jin bersayap. Ha, tuan-tuan. Ini kaedah santau tu tadilah tuan-tuan. Kaedah santau tidak hantar. Sama juga dengan santau tuju. Santau tuju kita dah cerita dah. Santau langkah. Hari ni santau langkah pula. Ini kita laju sikit ni. Nak tahu ni. Ni bahan-bahan ni tuan-tuan. Saya faham tuan-tuan pun tak sabar. Nak tahu bahan-bahan santau. Macam mana nak buat santau. Dia aku nak nyantau orang. Aku nak nyantek orang. Jangan buat tuan-tuan. Cuma saya kongsikan. Pengalaman saya kongsikan. Okey, santau langkah. Santau langkah dikenakan kepada mangsa dengan menanam atau meletakkan ramuan santau atau bahan lain seperti duit shilling atau apa-apa logam yang kecil yang telah dibacakan mantra. Jin dan syaitan di pelbagai rumah, bawah tangga rumah atau pintu pejabat. Mangsa yang melangkah barang tersebut akan menerima kesan sebagaimana orang kena santau angin. Dia batuk berpanjangan tuan-tuan. Mana tuan-tuan, santau langkah ni yang diletak di ruang-ruang. Biasanya tuan kalau kat sebab tu lah tuan. Kalau kita jumpa benda pelik-pelik di luar rumah, jangan kita ambil dengan tangan. Direct dengan tangan. Tiba-tiba ada duit shilling. Duit shilling, duit shilling pula tengok lusuh dah tuan. Jangan pegang dengan tangan. Pegang dengan benda-benda lain, lapikkan dulu. Tapi biasanya benda ni tak nampak, lepas kena baru kita nampak, baru kita timbul. Ataupun lepas buat rawatan baru kadang-kadang benda tu timbul tuan biasanya. Itu santau langkah pendek saja, penerangan santau langkah. Jadi yang kena langkah. Okey, kemudian santau batuk. Yang ni lebih kurang juga tuan-tuan. Santau batuk ni ialah dari segi bila kena tuan-tuan, dia batuk berpanjangan. Okey, sebenarnya saya nak tumpu pada nanti. Sebenarnya nak cerita bahan-bahan santau. Tuan-tuan, saya minum dulu tuan-tuan. Jemput minum. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, saya nak cerita sebenarnya malam ni lebih kepada bahan-bahan santau. Supaya tuan-tuan lebih alert sedikit, lebih tahu. Oh, santau rupanya begini. Oh, ini bahan-bahan dia rupanya. Ha, tuan-tuan. Okey. Dia ada tiga bahan utama, tuan-tuan. Tiga bahan utama. Santau ada tiga bahan utama. Yang pertama, bisa. Benda-benda berbisa. Yang kedua, benda gatal dan juga miang. Yang ketiga, benda yang melukakan ataupun menyakitkan. Tiga. Tiga benda utama. Tiga elemen utama, bahan-bahan utama untuk dijadikan sebagai ibu santau, tuan-tuan. Untuk jadi sebagai ibu santau. Yang pertama, tuan-tuan, bahan bisa.
Bahan bisa ni boleh diperoleh daripada bahan untuk membuat racun. Bahan bisa tuan dia sama. Kalau tak jadi santau pun, kalau letak dalam makanan kita, meninggal kot tuan-tuan. Sebab dalam tu dia ada bisa ular. Dia ada bisa ular. Ada bisa katak puru tuan-tuan. Bisa katak puru. Bisa lipan bara. Lipan bara yang merah tuan-tuan. Yang merah tuan-tuan. Yang besar-besar ibu jari kaki pun ada. Ibu jari tangan ada. Jari kaki ada tuan-tuan besar. Kalau tuan pernah jumpa lipan bara betul tuan-tuan, dia besar tuan-tuan. Jad rahizat lah. Tak apa tuan-tuan. Tak apa. Macam mana kita masing-masing ada hai. Macam saya ada kerja. Tidak ada masalah. Saya pun bukannya wajibkan. Mesti wajib yang datang. Tak. Yang mana tuan-tuan rasa nak ikut? Ya ikut. Mana rasa tak mau ikut lah Ustaz Lupi tu. Apu je. Ya tak apa tuan-tuan. Tapi kalau ikut alhamdulillah. Jangan lupa ajak kawan-kawan ikut juga. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslim muslimat dirahmati Allah sekalian. Bisa ular senduk. Bisa ular kapak. Mana-mana bisa ular lah tuan. Bisa-bisa. Ataupun ular-ular yang berbisa. Budak ular yang berbisa. Bisa ular kapak. Bisa katak puru. Bisa obor-obor. Bisa getah ipuh. Buah kacang hantu. Bisa akar-akar kayu dan sebagainya. Buah kacang hantu tuan. Ada satu jenis kacang tuan. Kita panggil kacang hantu. Buah dia tu pun sama. Dia berbisa tuan. Berbisa. Sama juga akar-akar kayu, pokok-pokok kayu tuan. Akar-akar kayu yang berbisa, contoh macam akar tuba. Akar tuba tuan, dia berbisa tuan, bisa. Sampai kena tuba tuan, ikan mempuih. Ikan mempuih tuan kalau kena tuba tuan, akar tuba. Tuan. Jadi tuan, itu antara benda-benda bahan bisa. Bahan-bahan yang berbisa. Tuan, kalau makan pun benda ni, kalau masuk badan pun benda ni, tak payah letak jin pun dia jadi mudarat dah tuan. Tapi kalau tengok banyak lah tuan, bisa ular tuan, bisa ular. Cukuplah. Saya beberapa hari lepas saya ada baca satu, ada adik tu tuan, dia kena patuk dengan ular lah, kesian tuan. Patuk dia ular, pensan terus tuan, pensan dan koma tuan, koma. Dia kena patuk dengan ular. Wallahualam, tengok macam ular tedung senduk tuan. Ular tedung senduk, king cobra. Tuan, king cobra, tedung senduk. Bahaya tuan, kalau nak musim-musim hujan, tuan perhatilah. Perhatikan elok-elok dengar bunyi-bunyi pelik-pelik tuan. Sebab ular ni tuan kalau dalam hutan dia nak mengawan dia bunyi macam burung wak-wak tuan. Kalau dia nak mengawan tuan ular ni. Dia akan panggil pasangan dia macam burung wak-wak tuan. Bunyi dia. Saya kadang-kadang boleh dengar lah, bunyi macam tu tuan. Saya dah cabut lari awal lah. Sebab kadang-kadang ular tu bukan kecil tuan, ular besar. Saya pernah zaman kecil tuan. Saya pernah zaman kecil tuan. Kita pun tak tahu, kalau kita tahu kita cari balik tuan. Saya zaman kecil tuan-tuan. Di kampung saya tuan-tuan. Ular tedung sela tuan-tuan. Waktu tu hampir besar betih. Besar tuan-tuan. Ular tedung sela. Ini besar ni tuan-tuan. Besar. Muka saya nampak tuan-tuan. Besar tuan-tuan. Dia bergaduh sama-sama dia tuan-tuan. Tiga ekor. Bukan dua. Tiga ekor tuan-tuan. Dia bergaduh sama-sama dia. Kat kawasan lapan dia bergaduh sama-sama dia tuan-tuan. Cuma orang tua dulu kata bila biasanya kalau ular ni bergaduh begini, dia berebut geliga. Dia rebut geliga tuan-tuan, geliga ular. Wallahualam, saya waktu tu saya kecil lagi tuan-tuan, kita pun tak faham sangat waktu tu. Tengok je lah, memang takut lah tuan-tuan, memang takut. Tengok dia tu takut, dia bergaduh, dia sembuh. Dia sembuh tuan-tuan, sembuh bisa dia tadi tuan-tuan. Dengan, bukan dengan orang, dia gaduh sama dia, tiga ekor tuan-tuan. Itu yang orang tua kata, ni biasanya kalau ular sama ular ni bergaduh, biasanya dia merebut geliga ular, tuan-tuan. Geliga ular ni ada setengah orang mencari, tuan-tuan. Geliga ular lah, geliga lipan atau buntat lipan, tuan-tuan. Macam-macam, tuan-tuan. Saya duduk dalam perubatan ni, tuan-tuan, jumpa. Jumpa orang macam-macam juga, tuan-tuan. Mari tanya nak minta keris lah. Ada tak usah keris-keris saka yang orang punya saya nak ambil untuk menurun lah, apa, macam-macam, tuan-tuan. Saya tak layan tuan-tuan, tak layan. Banyak tuan-tuan lah. Cuma saya tak simpan banyak macam dulu tuan-tuan. Sebab saya pindah-pindah rumah tu sebenarnya benda tu hilang. Benda hilang tuan. Kalau dulu tuan-tuan sebesin. Keris saja. Satu besin besar tuan-tuan. Keris saja tuan-tuan. Macam-macam jenis keris. Macam-macam jenis kain. Macam-macam jenis tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Itu yang pertama. Bahan-bahan bisa. Nanti saya cerita panjang lagi cerita ni tuan-tuan. Ni sikit baru. Baru bahan-bahan bisa. Ada lagi tak? Ada. Iaitu bahan-bahan berkaitan dengan bahan miang ataupun gatal. Miang dan juga gatal. Yang miang dan gatal ni antaranya adalah seperti miang atau sembilu buluh. Miang
Maknanya dari segi miang buluh. Miang buluh atau sembilu. Sembilu buluh ni tuan-tuan. Buluh yang dibelah. Dia tajam kan. Dia tajam. Terutama di bahagian kulit dia. Bahagian kulit buluh tu sangat tajam. Saya zaman kecil-kecil tuan-tuan. Saya tak bawa pisau. Saya suka plastik burung. Plastik burung tuan-tuan. Zaman kecil-kecil. Kecil tuan-tuan. Plastik burung. Suka plastik burung tuan-tuan. Zaman kecil-kecil dulu tuan-tuan. Dan saya biasanya kalau saya aim tuan-tuan, saya guna pakai guli. Saya jarang pakai batu. Sebab guli ni pergi lebih tepat tuan-tuan. Biasanya dalam poket tuan-tuan, ataupun dalam saya bawa satu beg kecil tuan-tuan. Beg kecil untuk bekas tuan-tuan. Dalam tu bukan pisau. Saya bawa sembilu buluh tuan-tuan. Sembilu buluh dan sangat tajam. Sembilu buluh sangat tajam. Sebab bila kena plastik burung tu tadi, bila pergi dapat burung dia, terus melih. Terus melih tuan-tuan. Kena terus melih. Kena terus melih tuan-tuan. Tuan-tuan. Guna sembilu buluh. Boleh tak? Boleh tuan-tuan. Sebab syarat semelih tuan-tuan dengan benda yang tajam. Semelihlah dengan sembilu buluh. Sebab tu sebuluh tu kalau yang dibelah besar tuan-tuan, boleh jadi sebagai senjata tuan-tuan. Buluh. Dan kalau orang tua dulu dia pukul ular, dia kata ular cukup lemah dengan buluh. Wallah alam di mana kesahihannya tu wallah alam. Cuma kalau orang tua dulu dia tak pukul guna benda lain, dia akan cari buluh tuan-tuan. Sebab dia kata ular lemah dengan buluh. Wallah alam tuan-tuan. Wallah alam. Okey, di antara seperti miang atau sembilu buluh, miang tebu, miang rebung, tali guni. Tali guni ni guni belang. Orang tahu kata guni belang tuan-tuan. Guni hak warna coklat tuan-tuan. Guni hak coklat dia bukan guni putih tuan-tuan. Guni putih tu tak. Sebab dia reput. Guni putih tu dia mudah reput. Tapi kalau guni belang dia susah nak reput tuan-tuan. Kemudian ulat bulu. Ulat bulu yang masih hidup ataupun ulat bulu yang mati meragan. Mangsa terkena santau ini selalunya akan merasa gatal ditekak, manakala badannya terasa bisa. Nah ni tuan-tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya Jalil, mana hang menghilang? Waalaikumsalam Jalil. Baru masuk. Tak apa. Dah nak habis dah ni. Okey, Jalil, bye-bye. Belum. Kita masih cerita buat santau hari ni Jalil. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Sebab saya buat majlis ilmu dan bukan terpaksa tuan-tuan masuk. Dah. Bukan satu kewajipan. Kalau tuan-tuan rasa nak belajar sikit-sikit, ya masuklah. Duduklah. Duduklah lama sedikit. Saya akan cerita berkenaan dengan malam ni berkebetulan cerita bab santau. Tapi kalau tuan rasa nak pergi bangun, nak pergi berak, pergi berak tuan-tuan. Nak kencing, pergi kencing. Jangan sampai tahan pula tuan-tuan. Jangan pergi kencing, pergi berak tuan-tuan. Sebab video ni tuan-tuan boleh tengok dalam ulangan semula. Tuan-tuan boleh buka saya punya page, boleh buka balik, boleh tengok balik tuan-tuan rakaman dia. Saya akan upload dalam tu terus tuan-tuan supaya benda tu tak hilang. Ini tuan-tuan boleh belajar daripada situ tuan-tuan. Jadi tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, itu antara bahan-bahan miang dan juga gatal. Miang buluh. Bila kena ni tuan, kena santau yang ni tuan-tuan, biasa santau angin tuan-tuan, biasa santau angin. Santau angin tu santau makan tadi tuan-tuan. Dia akan rasa miang. Tekak ni gatal sangat tuan-tuan. Gatal sangat tekak. Tu yang dia batuk non-stop tuan-tuan, batuk dia non-stop. Dan dia akan rasa badan dia sangat berbisa lah. Badan dia berbisa. Kemudian yang ketiga, bahan-bahan pedih ataupun yang melukakan. Bahan-bahan ini menyebabkan masa-masa pedih bila terkena santau. Bahan-bahan tersebut adalah kaca, mentol lampu, rambut. Tadi saya sebut bahan rambut kan? Sebab tu arwah guru saya, dia nampak sehelai je rambut, dia dah tak makan. Sehelai je dia nampak rambut, dia dah tak makan. Walaupun makanan tu baru angkat. Masih berasap lagi depan dia. Menunjukkan dia panas, tuan-tuan. Menunjukkan dia panas. Okey. Benang sutera. Tali sabut. Kuku manusia atau binatang. Kelongsong telur ayam. Bahan-bahan kotor daripada binatang yang telah mati. Seperti kulit lipas. Lipan. Ulat gonggok. Dan sebagainya. Tuan-tuan. Dia banyak, tuan-tuan. Banyak. Itu antara bahan-bahan yang menyakitkan dan melukakan atau memedihkan. Semua bahan-bahan yang tadi dicampur di satu tempat. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan, untuk pengetahuan tuan-tuan, dia akan puja benda ni dijadikan sebagai ibu santau. Jadi ibu santau. Ibu santau ni pula tuan-tuan tak boleh letak dalam bekas sama ada bekas plastik ke bekas logam ke, tak boleh. Dia kena letak dalam bekas alami. Bekas natural. Bekas natural paling mudah nak guna biasa dia akan letak dalam buluh.
dia cari nak bulu besar, cari bulu betung kan. Bulu betung besar kan. Besar kadang-kadang, besar kan kadang-kadang. Besar peha pun ada kadang-kadang tuan-tuan. Dia cari buluh tu, dia potong dan dia buat penutup dia. Dia letak tutup dia tuan-tuan, letak tutup. Sebab santau ni dia ibu. Bila ibu santau kan dia akan hidup. Dia hidup, hidup, hidup. Dan makan lama ke banyak, makan lama ke banyak, makan lama ke banyak tuan-tuan. Ibu santau. Dan sebab itulah kalau santau ni dia paling-paling tidak dia kena buang santau dia, ibu santau setahun dua kali. Dia kena buang. Ini syarat dia tuan-tuan. Antara syarat dia tuan-tuan, dia mesti lepaskan ibu santau tadi, kena cari mangsa. Sama ada dia cari mangsa tu orang datang buat rawatan dengan dia ataupun dia kena pergi cari sendiri tuan-tuan. Mangsa. Dalam setahun paling kurang dia kena lepaskan dua kali. Biasanya syaratnya begitu tuan-tuan. Ni apa yang saya tahulah guru saya cerita, dua kali biasanya tuan-tuan. Sebab tu santau ni kadang-kadang dia bermusim. Kadang-kadang dia bermusim. Tak selalu dengar. Tapi masih ada tuan-tuan. Masih ada lagi benda tu. Ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin-muslimat dirahmati Allah sekalian. Jadi keseluruhannya dicampur dan dijadikan sebagai bahan santau tu tadi. Untuk jadikan ibu santau ni benda yang lain pula. Untuk jadikan ibu santau ni benda yang lain pula tuan-tuan. Kena buat pemujaan. Kena panggil. Cari kain putih, duduk di tepi jalan ataupun simpangan jalan tiga, yang simpang tiga yang orang tak lalu tuan-tuan, diletak di tengah-tengah benda tu tadi dan dibaca jampi serapah, dibaca mentera, dipuja-puja, dijampi-jampi, dipanggil-panggil, akhirnya jin yang datang tadi akan dijamu. Bila ada jin tuan-tuan, dia akan syarat dia, bila jin tuan-tuan, contoh ni kain. Kain duduk di atas ini, dia akan tutup di atas tempat santau tadi dengan kain. Tak ada penutup tuan-tuan. Bekas santau ni dia belum jadi santau lagi. Belum jadi bahan santau. Belum ada jin masuk. Belum ada jin jadi khadam. Dia biarkan terbuka macam ni, dia ambil kain putih, letak. Tutup atas ni. Dan dia pun baca jampi-jampi dia, baca mentera-mentera dia. Nanti jin datang, dia akan ambil kain. Dia buat begitu. Ataupun dia angkat, dia buang. Ataupun dia bergoyang. Mana dia tahu jin tu dah sampai. Waktu tu dia buat perjanjian lah. Dia buat perjanjian. Apa perjanjian dia tu bergantung pada apa dijanjikan lah tuan-tuan. Dia buat sumpah. Dia buat akad sumpah tuan-tuan. Sumpah perjanjian. Bila dah ini terjadi tuan-tuan. Nanti kita tengok. Kalau bab sumpah tuan-tuan. Dia banyak tuan-tuan bab sumpah ni tuan-tuan. Nanti saya akan ceritakan satu persatu. Sumpah. Sumpah berkenaan dengan jin tuan-tuan. Untuk menghubungkan diri dengan makhluk halus. Ada 8 cara tuan-tuan. Ada 8 cara untuk menghubungkan diri dengan makhluk halus. Jadi tuan-tuan nanti saya akan cerita satu per satu macam mana. Tapi tuan-tuan jangan buat saya cuma cerita ni pengalaman saya dan apa ilmu yang saya ada, saya kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan. Bila dah siap tuan-tuan, dia akan bagi makan lah. Bagi makan apa semua dah ikut. Lepas tu dia akan ikut balik lah. Dia akan ikut balik. Dah jadi itu saka tuan-tuan. Itu saka yang dia cari tuan-tuan. Ini fresh. Fresh saka yang dia cari. Sebab dia akan buat surat perjanjian. Bukan surat lah. Perjanjian. Kena ada MOU. MOU untuk buat kerjasama tuan-tuan. Kerjasama dengan manusia. Kita nampak surat perjanjian. Kerjasama dengan jin. Ada seorang nama. Apa nama tuan? Orion. Brand Orion ke apa nama tuan? Dia ada perjanjian. Ini orang magic. Magic silap mata. Orang silap mata tuan-tuan. Dia ada satu surat perjanjian dengan Ifrit tuan-tuan. Dia tunjuk kepada umum tuan-tuan tu hari. Lama orang tuan-tuan ni. Macam David Copperfield tuan-tuan. David Copperfield. Apa nama? Saya lupa dah. Orion yang saya ingat ni. Orion tu saya ingat tuan-tuan. Dia ada surat perjanjian dia tuan-tuan. Surat perjanjian ditandatangani oleh Ifrit tuan-tuan. Wallahualam lah. Wallahualam. Tapi itulah dia yang ditunjukkan, diwawarkan. Ini tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Jadi bila mana benda tu dah jadi, jadilah ibu santau. Ibu santau lah nak kena lepaskan. Nak kena buangkan paling tidak setahun dua kali. Kalau dia tak buang dalam setahun dua kali, dia akan makan tuan. Senjata makan tuan, tuan-tuan. Jadi sebab tu dia kena lepaskan santau tersebut. Dia kena buang santau tersebut. Okey, jadi tuan-tuan itu antara dia lah. Antara dia tiga bahan-bahan utama, tuan-tuan. Ada apa-apa soalan tuan-tuan, tanya. Kami panggil busung, perut membesar. Maslan kata kalau di Sabah, dia panggil busung. Di sini, busung-busung. Kalau yang di Semenanjung lah, di Semenanjung ni, busung-busung. Busung satu benda yang lain. Tapi busung ni macam santau dia juga. Ini santau juga tuan-tuan. Sebab tu Sabah dia panggil santau tu busung tuan-tuan.
Santo Tubusong. Ada lagi apa nama? Putar Giling. Putar Giling kan. Kalau di Sabah ada satu nama ilmu dia Putar Giling. Putar Giling ni macam ilmu pengasih lah. Tuan Mazlan eh. Kalau tak silap saya lah. Waalaikumsalam Ma'ara. Alhamdulillah masuk juga malam ni. Tak apalah, baru masuk pun tak apa. Kita pun faham, bukan paksa pun. Masuk alhamdulillah. Tapi kalau dah masuk, kongsi dengan kawan-kawan. Cerita dengan kawan-kawan, ajak kawan-kawan masuk sekali. Bagi ramai sikit kelas kita, tuan-tuan. Bagi ramai sikit. Jadi tuan-tuan, biasanya begitu tuan-tuan. Dia ada satu ilmu di Sabah, tak silap, Putar Giling. Kalau tak silap saya lah tuan-tuan. Jadi saya adalah jumpa juga yang kes-kes yang begitu tuan-tuan. Suatu kita ada roadshow di Sabah, suatu ada program di Sabah tuan-tuan. Cuma sekarang ni tak boleh pergilah tuan-tuan. Sekarang tak boleh pergi. Nah, jadi tuan-tuan perempuan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Jadi itu antara dia. Tuan-tuan ada apa-apa soalan terus type. Kalau ada apa-apa soalan terus type di bahagian komen, nanti saya akan jawab. Kalau saya boleh jawablah, saya cuba jawab tuan-tuan. Kalau ada apa-apa soalan berkaitan dengan apa yang kita bincangkan yang malam ni terutamanya tuan-tuan. Yang malam ni terutamanya yang kita bincang, cuba. Kalau ada soalan apa-apa nak tanya, tanya situ. Nanti kita cuba jawab. Kalau saya boleh jawab, insyaAllah saya jawabkan. Okey, tengok simptom-simptom yang kena santau. Orang kena santau, dia ada simptom-simptom dia. Tuan-tuan, ada simptom-simptom dia. Dalam kebanyakan kes, serangan santau ke atas mangsa berlaku secara perlahan-lahan dan secara berperingkat yang mungkin mula menyerang sistem badan atau organ dalaman manusia selepas 7 hari, 21 hari, 30, 40 atau 100 hari atau mungkin beberapa bulan. Selepas beberapa hari, mangsa kena santau mengikut jenis dan tahap amalan sihir. Nampak saya tulis jenis dan tahap amalan sihir. Kalau sihir itu kuat, amalan dia kuat tuan-tuan. Mangsa santau, dia ada memilih atau sembarangan orang. Okey. Mangsa santau ni dia tak ada pilih. Dia tak pilih. Siapa-siapa sahaja. Kalau yang kebetulan kita pergi makan kat kedai dia, kebetulan dia memang contoh yang kedai makan yang kita cerita persaingan. Kalau kita cerita persaingan, jadi siapa-siapa boleh kena tuan-tuan. Siapa-siapa boleh kena. Sama juga kalau dia nak test ilmu dia jadi tak jadi, siapa-siapa pun boleh kena tuan-tuan. Dia bagi saja. Dia buang saja ibu santau tadi tuan-tuan, ikut arah angin lah, ikut santau makan minum lah tuan-tuan. Santau makan minum ni macam santau angin juga tuan-tuan, diberi. Tapi diguna sama juga jin juga yang hantar duduk dalam makanan tadi tuan-tuan. Saya jemput minum sikit tuan-tuan. Saya cakap agak kuat sedikit malam ni tuan-tuan. Okey, jadi tuan-tuan, itu simptom dia tuan-tuan. Simptom dia ni berpanjangan. Berpanjangan. Tapi ada yang cepat. Yang cepat ni biasa santau tujuh. Santau tujuh terus kena muntah darah tuan-tuan. Kalau dia tembak tepat lah. Kalau dia amalan dia cukup kuat tuan-tuan. Dengan izin Allah tuan-tuan. Bila kita cerita benda-benda ni semua dengan izin Allah tuan-tuan. Kadang-kadang dengan izin Allah. Allah izinkan suatu benda tu terjadi. Dia akan terjadi tuan-tuan. Dia akan kena. Okey, simptom-simptom. Okey, simptom-simptom awal. Ni secara terperinci sedikit tuan-tuan. Secara terperinci sedikit, seseorang yang terkena santau ialah seperti berikut. Tidak semestinya semua. Dia tak semestinya semua tuan-tuan. Ni saya baca laju sikit lah tuan-tuan. Laju sedikit. Tapi sebelum tu tuan-tuan, sebelum kita cerita simptom-simptom awal, sebab ni nak cerita dah lambat sangat tuan-tuan. Nanti tak tuan. Sebab simptom-simptom ni tuan-tuan, dia panjang. Dia panjang tuan-tuan lah. Simptom-simptom awal ni panjang. Ada lebih kurang dalam 11. Kemudian ada lagi yang hampir 20. Hampir 20 tuan-tuan. Simptom santau ni saja. Jadi pada malam ni, saya cerita yang lain dulu. Nanti kita cover yang tu nanti. Nanti kita cover malam besok. Cerita-cerita kita cerita malam besok. Cuma tuan-tuan, macam mana tuan-tuan nak cegah? Selain daripada amalan, macam mana tuan-tuan nak cegah santau itu sendiri? Yang saya masukkan selain daripada amalan ni macam-macam kita boleh buat lah. Antara dari bismillahirrahmanirrahim tadi tuan-tuan. Cuma kalau kita dari segi makanan. Makanan, bila kita pergi kedai, kita makan di luar, macam mana kita nak tahu dalam pinggan kita tu ada santau? Dalam cawan kita tu ada santau? Ada beberapa kaedah. Tuan-tuan dengar betul-betul yang ni tuan-tuan. Yang ni nak cek sebelum makan. Nak cek sebelum makan sama ada dia ada santau ataupun tidak. Okey, yang pertama sekali tuan-tuan.
kita tengok pinggan. Baca doa makan, baca 7 kali bismillahillazi tadi tuan-tuan, tengok dalam pinggan. Kadang-kadang kalau Allah nak tunjuk tuan-tuan, dalam pinggan dia nampak macam ulat, macam benda bergerak. Ataupun kalau dia order mi nampak macam cacing bergerak tuan-tuan. Sedangkan benda tu tak berlaku pun tuan-tuan, tak berlaku pun. Tapi dia nampak macam mi tu bergerak, berjalan. Mana tu ada, ada santau. Sama juga dalam pinggan. Nasi, dia nampak macam ulat. Tapi bila nasi tu jatuh kat luar daripada pinggan, kita nampak nasi dan kita kutip nasi di luar makan. Dalam pinggan kita tak boleh makan. Sebab apa? Sebab kita nampak ulat, tuan-tuan. Yang pertama sekali. Yang kedua, tuan-tuan, dengan asbab kadang-kadang bila kita baca tadi, pecah-pecah memang tak boleh makan lah, tuan-tuan. Itu dah tentu Allah lindung kita lah. Dan lagi, tuan-tuan, okay, contoh. Paling mudah, tuan-tuan, paling mudah, tuan-tuan, ambil cawan, tuan-tuan. Ambil cawan, gunakan jari ni. Ambil cawan, gunakan jari ni, tuan-tuan. Jari ni. Lepas kita baca doa, lepas kita baca bismillahirrahmanirrahim, tuan-tuan, ambil cawan, gesek atas sini. Ikut bulatan, tak kisah nak kat mana. Kat sini boleh, kat sini pun boleh. Kat cawan kita, tuan-tuan. Buat di cawan kita. Ini untuk apa? Untuk cek ada santau ataupun tidak, tuan-tuan. Macam mana Ustaz cawan tu? Bukan bagi bunyi. Ada sengaja orang berlatih buat bunyi. Bukan bagi bunyi, tak. Dia ada kaedah dia. Yang ni kita nak cek benda ni ada santau ataupun tidak. Macam mana? Kita tak rasa. Hujung kita ni tak rasa ni. Jari kita ni tak rasa. Kita tekan atas ni tadi tak rasa. Tak rasa tuan-tuan. Tapi hak ni style ni tuan-tuan, janganlah buat rumah kenuri. Tengok. Tuan rumah tengah tengok pula tuan-tuan. Kita pun angkat cawan lagu ni. Kalau begini tengah-tengah. Tengah-tengah langgar tuan. Angkat tinggi-tinggi dia buat gini. Orang pun rasa pelik. Buat pelan-pelan dah. Letak kat atas pinggan, atas meja. Buat je. Rasa je. Ada rasa tak bagian sini? Kalau kita rasa dah macam tak rasa. Di gelas tak rasa. Tuan-tuan cepat-cepat gosok belakang sini. Ni. Belakang telinga. Ni gosok belakang sini tuan-tuan ni. Gosok. Kenapa nak gosok di sini tuan-tuan? Kenapa nak gosok sini? Kita nak tahu. Ada dengar bunyi serik-serik-serik tak tuan-tuan? Bila kita gosok, satu kita rasa hujung dia. Satu lagi kita akan dengar serik-serik-serik. Cuba tuan-tuan nak buat. Buat sekarang. Etio. Cuba-cuba. Belajar tuan-tuan. Kita belajar. Okey, gosok belakang sini. Di bawah telinga ni. Bawah telinga cuba gosok. Dia kata ni ceret, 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 ceret. Kita gosok dan belaga kulit yang kulit tu berbunyi. Kemudian kita akan rasa. Tangan ni kita rasa, tuan-tuan. Rasa tangan ni, bukan kebas. Tapi yang ni tak boleh guna pakai dengan orang masalah pendengaran lah, tuan-tuan. Dia pun gosok. Tak ada, tak ada. Memanglah tak ada, dia tak dengar, tuan-tuan. Orang ada masalah pendengaran tak boleh buat kaedah ni tuan-tuan. Dia boleh kaedah rasa atas gelas tadi boleh. Di sini tak boleh. Okey. Ustaz, kalau macam tu orang macam nampak. Jangan nampak sangat tuan-tuan. Jangan ambil tangan, letak. Gosok macam tak ayah. Kalau orang perempuan pakai tudung kan. Pakai tudung. Masuk orang tudung perlahan-lahan. Masuk. Jangan tidak tuan-tuan. Masuk. Nak tengok makanan kita ada tak. Paling mudah tuan-tuan. Ini pencegahan tuan-tuan. Pencegahan. Ni bila kita dah berhadapan dengan makanan. Cerita bila kita dah berhadapan dengan makanan tuan-tuan. Masuk. Ataupun apa lagi tuan-tuan? Apa lagi? Ni. Tuan-tuan gerakkan lidah kita ni, lidah kita pada le langit. Nah, rasa mengantuk pula tuan-tuan letak tadi. Gerakkan lidah kita pada lelangit. Rasa apa? Rasa belacan. Itu tuan-tuan berlepas makan. Rasa apa? Rasa geli. Rasa geli tuan-tuan. Kalau buat ni rasa geli. Kita akan rasa geli. Kadang-kadang tak boleh buat lama-lama tuan-tuan. Sebab kita rasa, rasa geli tuan-tuan. Atas lelangit. Lidah tu gerakkan pada lelangit. Ini paling mudah. Kita dah baca doa makan. Dah baca bismillahirrahmanirrahim 7 kali. Duduk dan diam. Tak payah gerak tangan pun. Lidah dia. Kalau dia tak rasa geli. Weh, ada apa cerita ni tuan-tuan? Bila main kat lidah. Dia rasa ngantuk. Mungkin ubat dia kot tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tak boleh tidur malam. Cuba gerakkan lidah pada langit. Mungkin boleh tidur malam.
Mungkinlah tak tahu, Allah Alam. Saya pun tak tahu, Tuan. Tapi dua kali saya buat, dua kali saya menguap, Tuan. Meleleh yang mata, Tuan. Okey, Tuan-tuan. Tuan-tuan cuba gerakkan lidah tu pada lelangit. Geli. Kalau ada geli, boleh kahwin lagi. Tuan Masalah, boleh kahwin lagi kalau ada geli. Maknanya kalau geli, Tuan-tuan, dia ada dua. Satu kena santau, satu tanda hampir dengan kematian. Salah satu tanda kematian yang saya tak cerita tadi, Tuan-tuan. Salah satu tanda kematian, dia tak rasa lagi. Lidah dia tu, Tuan-tuan. Dah tak rasa. Kadang-kadang nak angkat pun tak boleh dah. Sebab apa? Sebab orang hampir meninggal dunia, lidah dia tu dah tertarik sikit ke dalam. Jadi dia tak boleh angkat pun kadang-kadang. Tak boleh nak gerak pun kadang-kadang. Dah keras. Lidah tu jadi keras dan jadi pendek lidah dia, Tuan-tuan. Ha, jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Itu antara dia lah. Antara dia, Tuan-tuan. Ha, kalau kita baca, mudah-mudahan Allah lindungkan kita, Allah, Tuan-tuan lah. Jadi cukuplah dulu kot, Tuan-tuan, sekat tu. Sejam dah, Tuan-tuan. Sejam dah, cukuplah. Jangan panjang-panjang sangat. Nanti Tuan-tuan bosan pula, Tuan-tuan. Lama sangat pula saat ni. Anak dah nangis, anak nak tidur. Ha, bagi yang ada anak kecil, Tuan-tuan. Okey, jadi Tuan-tuan cukup dulu setakat itu, Tuan-tuan. InsyaAllah. Nanti apa-apa nanti pagi esok. Macam biasa. Pagi esok saya buka cerita berkenaan pengurusan jenazah sikit lagi. Dalam bab sembahyang, Tuan-tuan. Dalam bab sembahyang. Habis bab sembahyang nanti kita masuk kepada bab pengkemuan jenazah. Habis daripada itu nanti baru kita masuk satu tajuk, satu buku. Nanti kita akan baca buku. Buku Sakaratul Maut, Tuan-tuan. Ha? Buku Sakaratul Maut. Nanti Tuan-tuan boleh belajar, boleh ambil. Sediakan buku, Tuan-tuan. Sediakan buku kertas. Ha, sonok, Tuan-tuan. Sonok. Okey? Jadi, Tuan-tuan, jadikan amalan. Bismillahirrahmanirrahim. La yadur ma'asmihi syai'un fil ardu wa la fis sama'u wa samin alim. Tolong jadikan amalan. Kalau tidak, kita pesan kepada anak-anak kita. Pesan kepada pasangan kita. Jadikan amalan. Rajin-rajin baca. Saya faham. Kadang-kadang nak suruh orang buat bukan benda mudah. Bukan benda mudah. Apa anak-anak zikir-zikir ni? Abang dah baca banyak atau ayah lah. Anak buat-buat. Tak apa. Tuan-tuan. Kalau suami kita, pasangan kita tak membuat, isteri kita membuat, tak apa. Tidak masalah. Tapi tuan-tuan, paling kurang tuan-tuan puan buat. Lindung diri sendiri. Sebab kalau lindung ni paling terbaik daripada kita buat rawatan, cegahlah. Cegah adalah ubat yang paling terbaik, Tuan-tuan. Sebab bila mana dah kena nak buat rawatan sangat susah. Terutama bila dah jadi darah daging. Terutamanya. Bila benda tu makin lama makin teruk, makin lama makin teruk, makin lama makin teruk, Tuan-tuan. Lah. Jadi cukup setakat itu saja, Tuan-tuan. Tuan Mazlan ni menonton daripada Sabah ni, Tuan-tuan. Eh? Tuan Mazlan. Tuan Mazlan menonton daripada Sabah ataupun daripada mana? Ataupun duduk di Semenanjung. Ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan, cukuplah setakat tu dulu, tuan-tuan. Lah. Cukup setakat tu dulu. Jadi semua maaf jika terkasar bahasa, tersalah cakap, terlepas kata. Jadi insyaAllah mudah-mudahan saya doakan, sentiasa doakan kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk sentiasa berada dalam perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala, sentiasa diberi rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sentiasa dinaikkan martabat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dijaga, diberi kesihatan, diberi penyembuhan. Bagi yang ada masalah sakit, saya doakan tuan-tuan dan puan supaya cepat sembuh. Cepat sembuh tuan-tuan, mudah-mudahan insyaAllah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan cukuplah setakat itu saja pada malam ini. Mohon maaf sekali lagi tuan-tuan. Jadi nak hidup tenang, mantap jiwa, rawat hati. Jangan biarkan hidup anda diselubungi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Jumpa lagi.